Okay. Okay, Assalamualaikum dan selamat sejahtera, selamat malam. Pertama sekali saya minta maaf kerana kita mula dengan sedikit lewat kerana ada beberapa masalah teknikal. Apa-apa pun selamat datang ke episod keempat Nota-Nota Malaysia, yang mana pada hari ini kita akan bicarakan tentang realiti pembelajaran atas talian untuk generasi COVID. Dan bersama-sama dengan saya ialah Cikgu Yao Kuan Chia, yang merupakan seorang guru dan juga seorang fellow Teach for Malaysia, dan Juliana Rushdi, bekas guru bersama dengan Teach for Malaysia dan masih lagi bersama dengan TFM. Jadi saya tidak mahu memanjangkan sesi pada malam ini. Cuma mungkin kerana kita ada dua panelis pada malam ini yang merupakan orang yang ada kaitan dengan TFM, maka saya mungkin kita mulakan dengan Juliana dahulu, dan kemudian dengan Chia untuk menceritakan sedikit sebanyak tentang Teach for Malaysia, selain menceritakan latar belakang diri mereka juga, bagaimana, apa yang mereka lakukan sebelum bersama dengan Teach for Malaysia dan apa yang menarik mereka untuk bersama dengan Teach for Malaysia. Juliana? Ya, selamat malam semua. Just a bit of a disclaimer, mungkin saya akan campur-campur sedikit bahasa Inggeris dan juga VM. I was an English teacher, so yeah. Okay, so just a little bit tentang diri saya sendiri. Nama saya Juliana Rushdi. Saya berasal dari Kota Kinabalu, Sabah. Dan selama 2 tahun, 2019 dan 2020, saya mengajar di sebuah sekolah menengah di daerah Semporna, Sabah. Like I said, mengajar bahasa Inggeris kepada pelajar-pelajar menengah atas. So sebelum saya dengan TFM, actually saya kerja sebagai seorang researcher dalam bidang biomedical. But then I found actually when I was working as a researcher, memang setiap kali ada chance to ikut any project untuk volunteer or anything like that, memang I would grab that chance. So I found out that actually memang saya lebih suka kerja dalam community. So I was thinking about, okay, what do I do now? If I don't really like working in the lab, where can I go? So actually previous to that, ada juga beberapa kawan saya yang memang ada join dengan TFM sebagai fellow. So I was interested, and I found that actually TFM, Teach for Malaysia, provides good balance. So between kerja-kerja dalam community dan juga leadership development. And that really was very attractive to me because I think both are very important, right? And so throughout my time with Teach for Malaysia, the 2 years, memang saya banyak belajar untuk berkomunikasi dengan pelbagai pihak, whether it be sektor swasta, sektor awam, and also community leaders in the community. So I think I really cherish that about my experience with Teach for Malaysia, and it was really, really beneficial to me moving forward. And because I'm looking to do community research in the future, so it's something that I'm very happy that I was able to have experience in. Yeah, thank you. Jadi Juliana memang dari Sabah kan? Ya, memang dari Sabah. Jadi dapat peluang pun mengajar di Semporna. Ya, okay. Betul. Okey, seterusnya kepada Cikgu Chia, boleh cerita sedikit latar belakang dan macam mana menjadi fellow Teach for Malaysia dan seorang guru? Okey, selamat malam semua. Nama saya Chia. Saya seorang fellow Teach for Malaysia sekarang, dan sekarang saya tengah mengajar di satu sekolah menengah di kawasan Kuala Lumpur. Okey, saya berasal dari Sandakan, Sabah. Sebenarnya saya dari Sabah juga. Tapi saya sekarang mengajar di KL lah. Tapi sebelum saya join TFM ni, saya seorang jurutera. Saya kerja di kilang sawit. Kilang sawit sebagai engineer lah. Okay, selama 7 tahun. Okey, lepas tu kerja, lepas tu datang satu
keinginan lah nak buat sesuatu yang boleh contribute back to the community lah, begitulah. Jadi pergi carilah apa kerja yang saya boleh buat. Lepas tu tahu juga sendiri itu ada minat untuk mengajar. Lepas tu Google lah macam mana cari jadi cikgu. Lepas tu terjumpa lah Teach for Malaysia begitu. Lepas tu tengok website dia, tengok apa kerja yang TFM sudah buat selama ini. Jadi semua itu memang dia atraktif lah. Lagipun dia bukan satu program yang untuk train kita jadi cikgu, tapi sebenarnya dia juga satu leadership and development program lah. Jadi itu yang satu program yang bagus. Jadi saya sangguplah berhenti, lepas tu ambil 2 tahun begitu untuk cuba benda yang baru supaya saya pun boleh improve sendirilah. Begitu. Jadi itulah cerita di belakang ya kenapa saya berhenti, lepas tu join Teach for Malaysia sampai sekarang lah. Belum lagi habis. Belum lagi habis. Okay, terima kasih. Jadi saya bersama 2 orang Sabah. Saya pun tak sedar. Ya, Juliana, saya maklum beliau memang orang Sabah, tapi tak pasti yang tidak tahu pula yang Cikgu Chia yang mengajar dekat dengan kawasan saya atau dalam kawasan saya sebenarnya juga orang Sabah. Jadi mungkin boleh berkongsi. Yalah, kalau dalam bukan saja orang Malaysia tetapi mungkin orang Asia. Generasi sekurang-kurangnya mungkin saya tua sedikit, tapi kalau dalam generasi saya dahulu dia ada 4 kerjaya yang ibu bapa nak anak dia ikuti. Kalau dia seorang yang cemerlang di sekolah, kalau dia dapat A dalam semua subjek maka dia akan menjadi doktor. Kalau bio atau kimia dia kurang, mungkin dia akan jadi jurutera. Kalau masih baik dia punya prinsip account atau maths, mungkin dia akan jadi accountant. Kalau bahasa dia masih okey, mungkin dia akan jadi peguam. Jadi dia ada 4 kerjaya, mungkin agak simplistik tetapi tidak jauh dari realiti lah. Tekanan ibu bapa ataupun di guru-guru malah ketika itu mereka kata kalau kamu skor maka itulah yang patut kamu lakukan. Dan memang Juliana dan Chia memang membuat bidang yang lain sebelum ini. Jadi bila pengalaman memilih route guru ini menerusi Teach for Malaysia, mengapa buat demikian? Saya faham tadi bercakap tentang peluang untuk latihan leadership, untuk servis kepada masyarakat, tetapi tentu lebih banyak dilihat tentang ruang-ruang untuk bukan saja cari duit, tetapi mungkin ada orang setengah tu merasa lebih dekat dengan ijazah dia atau untuk dia menyumbang secara profesional menerusi bidang-bidang yang telah mereka capai. Maknanya sebab anda ada pilihan, kan? Jadi ada pilihan untuk melakukan bidang-bidang yang lain tersebut. Jadi mengapa ditinggalkan bidang itu untuk memilih bidang yang guru yang banyak cabaran dan banyak dugaan? Juliana, ya? Okay, boleh. Secara peribadi, actually memang sebelum ini saya tidak pernah terfikir mau jadi seorang guru. Memang tidak pernah. Tapi setiap kali kita berbincang tentang keadaan di Malaysia, sebab actually sebelum ini saya for university, I actually went to the US. So I spent 5 years in the US learning and working there. So I think something yang every time I think about coming back to Malaysia, it's about why is it worth? Kenapa perlu balik ke Malaysia? Because most people will say, oh, why are you returning to Malaysia? It's not worth it, right? But I think something that is very important to me, sangat penting bagi saya sebagai seorang Malaysia, sebagai seorang warga negara Malaysia, is to understand that the opportunities that I got, peluang-peluang pendidikan yang saya actually got when I was here in Malaysia tidak menyeluruh. Maksudnya ramai pelajar yang tidak mendapat peluang untuk mencapai aspirasi, tidak mendapat peluang untuk dapatkan education, pendidikan yang berkualiti atau yang cukup berkualiti untuk mencapai aspirasi mereka. So that was something very important to me, because kenapa saya dapat peluang tersebut tapi pelajar-pelajar lain tidak?
So that was something yang I was thinking about when I was making the decision to come back to Malaysia. And also mungkin secara surface level saya suka jugalah sebelum saya balik ke Malaysia dalam projek-projek volunteering yang saya join, saya banyak bekerjasama dengan NGO yang terlibat dengan budak-budak lah. So I found that I enjoy it and I decided, okay, maybe I can try teaching for the 2 years with Teach for Malaysia. Tapi juga from the same program, I can also learn how to develop, maybe kalau saya cakap leadership development, dia sangat broad kan actually. So secara spesifik actually, even though Teach for Malaysia helps train us as teachers, it also helps us build mindset around equity within the community. So how do we deal with problems that exist within the community that education also affects? So that was very, very important to me. Cikgu Chia boleh cerita sedikit? Kalau bagi saya punya pengalaman tu berbeza sedikit lah. Kalau saya dulu graduate tu dari UPM, local U. Okey, dari kecil lah saya memang, keluarga saya lah memang bagi tahu ya education tu penting. Biarpun ibu bapa saya tu bukannya pendidikannya bukan tinggi, tapi dia orang faham, dia akan push anak-anak tu pergi belajar dengan baik lah begitu. Okay, jadi bagi saya lah, saya pun rasa begitu dulu dapat keputusan yang baik, tapi peluang tu yang tak tahu tu peluang tu mana mau cari begitu kan. Jadi sekarang lagipun saya kerja di kilang berapa tahun tu, saya berjumpa dengan ramai orang lah. Lagipun kebanyakan saya jumpa yang Sabahan, lepas tu datang kilang cari kerja. Sekali saya memang ambil pekerjaan begitu. Lepas tu kita nampaklah sebenarnya pekerja-pekerja itu sebenarnya diorang tu kira bright lah, sebenarnya pandai juga. Tapi masalahnya education tu tiada. Lepas tu tak berapa penting masa belajar itu. Jadi saya rasa satu benda yang sangat-sangat rugi lah bagi mereka. Sebab kalau disebabkan itu diorang tak belajar, ada kena push ataupun dibeli peluang yang mencukupi itu, jadi saya rasa sangat-sangat sayang. Lepas tu dia orang terpaksa kena cari kerja yang hanya cukuplah untuk sekarang dia orang dapat tu. So dia orang ada CG, mungkin ada CG PMR, PT3 sahaja, ataupun ada yang bagus ada SPM sahaja. Itu pun kalau ada lah. Tapi bukannya ramai pun yang dapat SPM, ada yang berhenti PT3, PMR gitu. Jadi satu benda yang kalau saya nampak tu saya rasa sedih jugalah. Jadi memang banyak orang saya nampak begitu, jadi saya rasa kalaulah saya ada peluang lah buat sesuatu lah, biarpun saya tak tahu lah saya berusaha itu boleh capai berapa orang, tapi sekurang-kurangnya saya buat sesuatu, mungkinlah saya boleh bagi peluang untuk beberapa orang saja, jadi supaya dia orang pun boleh capai lah sesuatu yang saya tak boleh capai. Jadi saya rasa itu satu pencapaian yang bagus lah. Itu satu benda yang saya tak boleh dapat biarpun saya kerja dulu sebagai apa-apalah kerja engineer ke apa. Jadi itu benda tak boleh kita banding begitulah. Jadi masing-masing kerja tu ada juga pencapaian dia masing-masing. Tapi saya rasa saya join TFM ni, memang saya nampak lah di website dia orang pun nampak. Sekarang saya pun jumpa orang juga yang telah buat sesuatu dan nampak juga murid yang mendapat peluang yang baik daripada semua itu. Jadi saya rasa ini satu benda yang bagus lah, dia harus buat lah. Itulah saya sanggup berhenti dan bagilah sendiri masa 2 tahun begitu. 2 tahun sebenarnya kira pun tak juga lama kan. Lepas tu tengoklah lepas 2 tahun tu macam mana. Jalan dia macam mana. Dia tak tahu kan. Jadi kenapa mau limit sendirilah. Gitu. Itulah saya punya pendapat lah. Okey, terima kasih Chia. Jadi ya bagi saya itu satu kisah yang agak menginspirasikan lah ya bagi kami. Sebab tugas guru ni dia memang bagi saya satu tugas yang susah untuk orang appreciate ya, ataupun orang hargai. Nak tuding jari, nak cari salah, saya ingat mudah. Tetapi untuk menghargai peranan guru tu, saya ingat sangat sukar. Dan dalam masyarakat kita pun, masyarakat Asia, kalau kita tengok masyarakat Melayu misalnya, nama cikgu itu terutama mungkin 20-30 tahun yang lepas atau lebih lagi lah 50 tahun yang lepas, awal-awal merdeka, nama itu
bawa makna yang besar pada waktu itu, kerana mereka dilihat sebagai individu yang mendapat pendidikan yang lebih sedikit dan juga banyak berjasa kepada masyarakat. Tetapi mungkin hari ini bila dah ada engineer macam Cikgu Chia ataupun Juliana dan sebagainya, saintis, ada mereka yang bidang-bidang yang lebih tinggi, maka orang pandangan tu sedikit berubah. Tetapi kita tidak hargai tentang fungsi dan peranan guru. Jadi okey, saya mengalu-alukan mereka yang menonton live di page saya, Nik Nazmi Ahmad, Facebook page saya, kepada semua yang menonton, boleh tinggalkan komen dan soalan yang relevan, dan saya akan ajukan kepada panelis kita. Jadi kita pergi kepada isu yang menjadi fokus pada hari ini. Tadi pun saya pun berhadapan dengan masalah teknikal bila nak mulakan forum live pada malam ini. Saya boleh dan saya pun ada anak yang bersekolah di sekolah kerajaan. Jadi saya boleh bayangkan macam mana realiti ibu bapa hari ini berhadapan dengan COVID, yang mana ibu bapa sendiri mungkin ada yang tak tentu kerja mereka, ataupun pendapatan dah kurang ataupun dah hilang kerja. Pada masa yang sama kena fikir pula anak-anak nak belajar dengan gadget. Saya dapat di kawasan saya pun, dan saya pasti Juliana dan Cikgu Chia pun ada maklumat ibu bapa yang kekurangan peranti untuk belajar. Ataupun kalau peranti adalah satu masalah, kadang-kadang data itu juga satu kos yang kita kita terlupa. Ada gadget tapi peranti data tidak ada. Dan di kawasan saya di Kuala Lumpur pun kita berhadapan dengan realiti itu. Dan lagi yang kita terkenal tentang tentulah kisah Viviana yang ataupun di Kelantan dan sebagainya, yang terpaksa berhempas pulas nak cari liputan internet. Jadi bagaimana realiti, bagaimana kesan kepada pelajar-pelajar yang ada pada hari ini bila mereka terpaksa melakukan kelas online. Sebab saya tidak lihat ini sebagai satu situasi yang ideal. Kita terpaksa ambil pilihan ini kerana kita tidak dapat kita terpaksa untuk untuk memerangi wabak COVID. Maka kita ambil pilihan untuk tutup sekolah. Itu kita faham. Tetapi kos dia adalah sangat besar. Dan bagaimana saya mungkin mulakan dengan Cikgu Chia yang masih lagi mengajar pada hari ini ketika situasi COVID ni, bagaimana kita lihat pelajar-pelajar cope dengan pelajar dan ibu bapa berhadapan dengan pembelajaran atas talian atau PDPR dan sebagainya. Okey, sekarang di KL lah sama lah kan, jadi macam juga negeri-negeri lain sebab PKP kan, jadi memang Form 1 sampai Form 5 itu memang semua kena kelas online lah, cuma yang Form 5 tahun ini sajalah yang boleh pergi sekolah. Jadi saya pun ada juga ajar online yang Form 4, ya, matematik lah. Okey, kehadiran tu memang saya boleh cakap tengok kelas lah, ada juga kelas yang kehadiran tu bagus sampai hampir full. Ada juga cuma separuh je. Begitu. Tengok kelas lah. Sebab mungkin kelas tu ada juga murid tu memang diorang sanggup lah untuk online kelas begitu. Boleh join Google Class begitu. Okay, tapi ada juga yang langsung tak boleh sebab dia ada peranti ataupun dia ada data lah. Biarpun macam di kawasan bandar kan, tapi masih lagi ada juga murid yang tidak sanggup untuk membeli data. Okey, untuk join kelas online begitu. Okey, jadi itu satu hal kehadiran. Okey, lepas tu kehadiran mungkin itu murid tu hadir dalam kelas tu. Tapi penglipatan dia dalam kelas tu itu pun jadi satu isu juga. Sebab kalau lepas kita ajarkan, lepas tu kita bagi homework lah, minta dia buat begitu. Tapi yang dapat buat, yang dapat hantar sama cikgu itu mungkin separuh dari yang hadir sahaja. Jadi kehadiran tadi separuh, terus separuh sahaja yang boleh hantar. Jadi itu boleh ada satu kesan lah. Jadi sebenarnya kita punya pengajaran tu dia berkesan ke tidak begitu di situ. Jadi cikgu-cikgu pun terpaksa lah kena pakai pelbagai cara untuk
menarik perhatian lah itu murid-murid supaya dia orang pun boleh join kelas begitu. Jadi macam-macam lah medium cikgu-cikgu try lah. Okay, supaya kita boleh buat pentafsiran terus dari kelas saja. Jadi tak payahlah kita bagi lagi homework begitu. So kadang-kadang homework tu kita tunggu dia balas, lepas tu pun lama juga, lepas tu ada juga yang tak balas begitu. Okay, lepas tu kita juga ada parents group lah. Jadi apa-apa pun kami akan post sama parents. Tapi setakat ini parents pun memang supportive lah. Jadi kalau kita ada bagi laporan, jadi anak-anak siapa-siapa yang tak hantar homework begitu, memang biasa kita akan dapat balas dari ibu bapa, lepas tu murid itu akan hantar. Tapi kami faham juga lah sebab ibu bapa pun kena kerja juga kan. Jadi dia orang pun sibuk. Jadi mungkin dia orang akan terlepas pandang itu WhatsApp group tu. Sebab WhatsApp group, kita tahu lah kan, WhatsApp tu dia banyak kan. Lepas tu memang akan miss lah message di atas tu. Jadi kami tak hairan juga lah begitu. Jadi itulah masalah yang masih lagi kita hadapi. Tapi sekarang sekolah tu ada buat juga kelas offline dan online begitu. Jadi kalau siapa yang tak boleh join online tu bolehlah join offline. Jadi offline tu kita pakai WhatsApp sahaja. Jadi pemakaian data itu akan jadi kurang lah. Jadi sekurang-kurangnya itu murid pun boleh belajar sesuatu begitu. Jadi itulah yang kita sekarang dengan lakukan lah di sekolah masing-masing lah begitu. Oke, itu untuk kes saya lah. Okey, kalau kita bercakap pasal itu pasal ibu bapa, pasal apa ni pelajar lah kan. Tapi pada masa yang sama pasal guru juga. Baru-baru ini saya ke sekolah dan pengetua tu mengadu. Dia kata ada guru dia kata sebab ada sesi pengetua dan guru-guru di Google Meet. Tetapi guru pula mengadu, dia kata dah tak cukup laptop dan handphone sebab anak-anak dia pun tengah belajar kan. Itu satu, mana guru sebagai ibu bapa itu pun ada konflik. Kedua ialah bagaimana guru sendiri kan, ada kes yang itulah macam saya ingat tadi pun Cikgu Chia ada cakap tentang kadang-kadang cikgu masuk buka ya, kata okey masuk pukul 9 pagi. Kadang-kadang tak ada orang masuk sampai pukul 10. Macam-macam lah. Mungkin ada salah pelajar ataupun pelajar itu sendiri berhadapan dengan isu-isu tertentu. Tetapi bagaimana itu menjejaskan mood guru atau moral guru untuk melakukan tugas mereka yang kalau kita saya rasa dulu pun tugas guru ni mencabar, tapi hari ini tugas guru tu mungkin 10 kali lagi mencabar bila kita ada pembelajaran atas talian. Mungkin Cikgu Chia ulas sikit, kemudian kita pergi pada Juliana yang boleh kongsi perspektif sebelum ini atau maklumat dari fellow-fellow TFM. Okay, Cikgu Chia. Okey. Jujur lah kan, sebenarnya kelas online ni saya rasa lagi penat berbanding dengan kelas yang bersemuka lah. Sebab penyediaan tu memang lebih memakan masa lah. So kita kena sediakan berbagai slide ke apakah. So memang makan masa yang panjang lah sebelum kita mulakan kelas tu. Okay, lepas kita start kelas tu, yalah sebab kalau ada murid yang tak datang tu terus kita rasa macam disappointed lah kan. So kita sudah sediakan banyak barang-barang semua itu, tapi yang show up tu cuma beberapa orang sahaja. Lepas tu memang rasa memang akan dimotivated sikit lah masa itulah. Lepas tu murid-murid tu hantar homework. Jadi kita kena mark juga kan. Lagipun sekarang kita mark tu kena pakai kita punya phone, pergi mark pakai jari begitu kan. Jadi itu pun sebenarnya makan masa yang panjang. Lagipun bukannya semua murid hantar dalam satu masa yang sama. Bukan macam dulu kan kita kutip je buku. Jadi kita mark je buku begitu. Tapi sekarang satu hantar jam 2, satu hantar jam 6 petang. Ada satu hantar jam 11 malam begitu. Jadi itu pun akan mengganggu juga sikit lah begitu. Tapi sebagai cikgu kita tak akan juga halang lah itu murid hantar. Yang penting dia orang hantar lah. Saya pun rasa happy sudah kalau dia orang hantar. Jadi itu cuma akan jadi satu beban sikit lah. Terutama ialah untuk cikgu-cikgu yang berkeluarga. Kalau saya bujang, saya tak apalah. Saya boleh je, bila-bila je you tanya soalanmu, saya jawab je. Tapi kalau untuk cikgu-cikgu sekolah yang sudah berkahwin tu, sudah memasak, mau pantau lagi dia punya anak tu ada belajar ke tidak, saya rasa itu memang sangat stres lah. Bagi saya tak berasa itu, so saya masih bujang begitu. Tapi saya boleh nampak lah cikgu-cikgu di sekolah itu, saya memang nampak dia orang kadang-kadang ada juga yang tertekan begitulah. Itu yang saya nampak lah. Mungkin saya boleh sambung. Memang saya sangat setuju dengan poin Cikgu Chia. Memang betul. Actually, pembelajaran online sangat memenatkan bagi seorang cikgu. Sebab kalau bersemuka, right? Kalau pembelajaran bersemuka, kita boleh right away boleh tahu, okay, pelajar ni faham atau tidak.
kalau kita belajar online tidak dapat buat sebegitu. Okay, itu satu. Secondly, paperwork. Disebabkan guru-guru tidak berada di sekolah, memang paperwork bertambah sebab reporting perlu dilakukan untuk pastikan guru menjalankan kelas. So memang after every single class, RPH atau rancangan pengajaran harian perlu dihantar. Dan memang disebabkan itulah saranan JPN, Jabatan Pendidikan Negeri, perlu dilakukan. Kalau tidak, memang akan ada konsekuens lah. Selain itu, ada juga kes di mana tahun lepas dan juga tahun ini, awal tahun ini, pelajar tingkatan 5 balik ke sekolah, tapi pelajar lain belum lagi balik ke sekolah untuk sesi bersemuka. So that means ada guru yang terpaksa mengajar dalam kelas dan juga mengajar online. So memang disebabkan keadaan di sekolah sekolah kerajaan sekarang di Malaysia, di mana memang tidak cukup guru untuk subjek-subjek tertentu seperti matematik, sains, bahasa Inggeris. Memang it becomes crazy because instead of just working in school, we also have to go home and work at home. So even before this, when school was just in school, memang di rumah pun kita kena plan, RPH, kena sediakan bahan-bahan untuk digunakan di dalam kelas. Tapi sekarang dua kali kerja kami memang 2 kali lah. So memang menjadi sangat demotivating apabila pelajar tidak join kelas, pelajar tidak nampak batang hidung pun. But then I think to a certain point kami pun boleh faham sebagai seorang cikgu, pelajar pun demotivated. So when kita boleh nampak lah kalau pelajar demotivated, lama-lama cikgu pun akan demotivated, especially kalau tidak dapat support yang secukupnya. And then tambah lagi demotivating apabila ada orang cakap, so like komen-komen yang tular di Facebook or Twitter, when people say, oh kenapa bayar cikgu gaji yang penuh kan? Cikgu kan duduk rumah saja. Yeah. Memang sangat frustrating bila baca komen begitu. So I think I understand juga because like you said lah kan, ibu bapa di rumah pun frustrated because they either have to work from home or maybe they lost their job. So they also have to get used to having anak-anak di rumah, tolong dengan homework. Tapi still, I think it becomes very frustrating bila community tidak support cikgu-cikgu lah. Tidak support sistem pendidikan yang is memang trying our best lah. Ya, saya ingat ada kisah seorang guru yang redah hujan dan sebagainya. Suami dia bawa motor untuk kutip homework di rumah-rumah kan, dan banyak lagi lah cerita lain. Tapi saya ingat antara perkara yang selepas ini saya nak mungkin pergi lebih pada reality on the ground di Sabah dan juga di Kuala Lumpur, sebab kadang-kadang mungkin Cikgu Chia pun dah tengok dengan dekat, mungkin Juliana pun ada nampak bahawa Kuala Lumpur ni kadang-kadang kita underestimate sebab kita rasa Kuala Lumpur capital city tetapi banyak kes miskin bandar, tapi Sabah ada isu-isu lain lah. Dengan masalah kemiskinan yang sangat ketara, masalah mereka yang tidak dapat status warga negara, orang Pelau dan sebagainya. Tapi sebelum kita pergi ke sana, saya berpandangan bahawa sebenarnya COVID ini dia hanya mendedahkan masalah-masalah yang sedia ada. Tentu dia menjadikan dia macam kanta pembesar. Jadi masalah tu dah sedia ada tetapi dia jadi lebih serius bila ataupun kita nampak benda yang sebelum ini tidak kelihatan atau tersorok tetapi hari ini dah menjadi semakin jelas bagi kita. Jadi contoh yang saya nak sebut ialah bila tadi kita menyebut tentang keperluan pelaburan yang mencukupi untuk sistem pendidikan kita, dan kenapa misalnya isu guru, bilangan guru.
Bilangan guru bagi saya secara purata, kalau tidak silap saya, bilangan guru purata guru ke pelajar negara kita tidaklah teruk secara purata. Tetapi itu kerana ada banyak kes. Misalnya saya tahu ada sekolah-sekolah apa dipanggil sekolah tidak cukup murid. Ya, ada dulu satu SJKC Fraser's Hill ada satu pelajar. Tetapi itu beberapa kes yang outlier. Dan mungkin di tempat-tempat tertentu masalah itu tidak serius. Tapi saya tahu mungkin di Sabah Sarawak, saya tahu di Kuala Lumpur, masalah kekurangan guru ini adalah satu perkara yang sangat besar. Kadang-kadang di sekolah yang popular, quote unquote, di sekolah popular yang banyak permintaan, maka ada kelas sampai hampir 50 orang pelajar. Jadi sebenarnya kerajaan ada mekanisme lah, seperti kita faham nak ambil guru tetap satu implikasi besar kepada kerajaan kerana pencen dan sebagainya yang sangat besar dan mungkin kerajaan tidak mampu. Tetapi kita juga ada guru interim, kita ada guru sementara yang boleh diambil. Dan untuk subjek-subjek seperti sains, matematik, bahasa Inggeris, bahasa Melayu, ini bagi saya fundamental. Jadi apa yang mungkin Juliana boleh ulas dahulu dan kemudian Chia boleh lihat tentang masalah yang seperti kekurangan guru, apa lagi masalah-masalah yang menjadi semakin jelas apabila kita berhadapan dengan COVID. Jadi mungkin Juliana dulu. Ya, I think pada pendapat saya memang yang paling utama ialah COVID memang mendedahkan kebergantungan sistem pendidikan Malaysia kepada peperiksaan. That means everything depends on SPM. So I think overall efeknya not just on the generasi COVID, tapi generasi post-COVID. So it becomes very problematic sebab ada pelajar, kita ambil contoh PT3 lah kan, PT3. Sebab PT3 sepatutnya ada PBD, kita boleh sebut macam poin-poin markah yang diambil dari kerja-kerja yang dilakukan di dalam kelas lah. Tapi masalahnya di sini, even for PT3, markah tersebut tidak akan memberi efek kepada final result. A ke B ke fail, tidak akan ada efek. So that means, to me, there needs to be a more holistic way of penilaian secara holistik lah. Sebab kalau kita tengok kepada Malaysian Education Blueprint pun, memang ada fokus terhadap penilaian secara holistik, tapi kita tidak nampak how effective it is di sekolah. Mungkin blueprint tu dah ada ruang untuk kita move away daripada Ya, so memang lama sudah actually ada plans untuk lakukan perubahan tersebut. So I would say PT3 tu first try lah kan, kita boleh sebut first try. Tapi because COVID berlaku and then sekolah tutup, and then even for example di Sempurna tahun lepas, starting in September all the way till December, kami pun PKP. That means semua sekolah di daerah Sempurna tutup for the second time disebabkan kes meningkat lah. Jadi semua pelajar memang tidak dapat lakukan exam di sekolah. That means kami in schools in Sempurna, cikgu-cikgu terpaksa sediakan exam paper untuk dihantar ke rumah. So pelajar menjawab exam di rumah. Jadi kita boleh nampak di sini, because of COVID, memang this system that depends on exam is not functional anymore. Kita boleh nampak juga dari segi SPM, pelajar-pelajar tingkatan 5 tahun lepas, SPM-nya terpaksa ditunda. And then even now, they're waiting. I think now school is going to close so that they will start getting ready for SPM end of February. But we can see actually ramai pelajar belum bersedia. Ramai pelajar mengeluarkan statement that they are not ready, they don't feel supported,
And makes sense because selama actually initially MCO phase pertama tu back in March, initially KPM mengeluarkan statement di mana not statement tapi ada satu panduan pembelajaran online di mana actually guru-guru pada peringkat awal lah kami tidak disarankan untuk mengajar topik baru. Sebab memang sangat susah untuk mengajar topik baru online. Not necessarily because tidak boleh or impossible, bukan. It's because MCO terjadi secara suddenly. So cikgu-cikgu, pelajar semua belum tidak bersedia untuk change to online learning. So that means pelajar tingkatan 5 tahun lepas, they missed 3-4 months of learning all those topics that they have to then answer in SPM. That's for SPM tingkatan 5 tahun lepas. Tingkatan 5 tahun ini, tingkatan 4 tahun lepas, memang sangat-sangat kesian sebab all of Form 4, topik-topik Form 4, which is actually syllabus baru, KSSM, yang actually lagi susah dan lagi mendalam daripada KBSM, kebanyakan topik tersebut memang belum, pelajar-pelajar tersebut belum fasih, belum faham, belum actually boleh menjawab soalan lah. Sambung lagi dengan tahun ni, Form 5 tahun ni, yang still haven't come back to school. So that means they're also missing out on Form 5 topics. So I think to me the biggest thing is kelemahan sistem pendidikan di mana kita terlalu bergantung dengan SPM, exam-exam besar lah, rather than penilaian secara holistik di mana kita boleh nampak pelajar punya level actually di dalam kelas. So yeah. Ya, Cikgu Chia. Ya, saya pun setuju juga. Jadi sebab sekarang ini kita terlampau bergantung kepada satu sistem, macam satu peperiksaan yang besar lah begitu. Jadi kita sangat harap dengan itu. Jadi student pun sangat harap dengan exam itu untuk tunjukkan sama ada dia itu bagus ataupun tidak. Jadi sebenarnya kan kalau bukan COVID ini kan sebenarnya kita tidak akan perasan sebenarnya ada lagi banyak cara untuk kita menilai kita punya pelajar-pelajar itu. Jadi sekarang lah kita baru nampak lah sebenarnya kita perlu atau penilaian yang berbeza lah untuk selain daripada kita harap sangat dengan itu SPM sahajalah. Memang KSSM ini memang adalah kan kita ada juga PBD punya penilaian semua itu kan. Jadi dari segi kecekapan tu ataupun daripada effectiveness tu itu yang kita kena tambah baik lagi lah. Sebab itu PBD memang ada, memang ada untuk KSSM kan. Tapi macam mana kita boleh pastikan sistem tu memang boleh record dengan bagus tahap setiap pelajar itu dia bagus ke ataupun tidak, dia boleh dia dari segi dia punya kekuatan lah dalam akademik lah semua tu. Jadi kita bukan saja ke akademik, lebih banyak tempat-tempat lain lagi lah. Tapi kalau PPD itu ada sudah, bagus kita boleh lebih fokus lagi lah dari segi kecekapan dia itu. Selain itu, saya juga nampak satu benda lah. Sebenarnya kita sekarang zaman apa kan? Jadi kenapa mesti ada PKP baru kita akan tahu kita boleh belajar secara online. Kenapa sebelum ni kita tak beri pun fokus kita untuk juga belajar online dan juga offline sama-sama lah. Biarpun kita boleh bersemuka, kenapa kita punya sistem tu tiada kita beri fokus untuk juga belajar macam mana nak belajar online juga. Jadi kalau ada kita bagi fokus kepada itu, jadi sekarang tidak akan macam jadi kelam kabut lah. Jadi bukannya mau salahkan siapa, tapi memang terjadi kan. Jadi itulah sekarang PKP itu terjadi, baru kita nampak benda itu sebenarnya ada, tapi cuma kita tak pergi buat saja. Jadi kalau kita boleh bagi fokus tu, jadi sebenarnya dia akan jadi lebih baik lah. Dia tidak akan jadi macam sekarang. Memang betul lah macam tadi cakap tu yang Form 4 tahun lalu dan Form 5 sekarang ni, saya rasa memang mereka itu kesian lah. Memang saya pun tak pastilah dia orang boleh belajar ke tidak secara online ni. Sebab saya pun risau juga kalau saya ajar dia orang kan, saya pun risau sebenarnya boleh serap ke tidak begitu. Jadi saya rasa itu pun satu perkara yang kita boleh kita boleh fokus lah. Lagipun kan masa start PKP itu
baru saja saya pergi belajar macam mana buat Google Form lah, bagi quiz lah sama budak-budak. Kalau bukan PKP, saya tidak akan pun pergi belajar semua benda-benda itu. Jadi itu pun satu benda yang buka mata lah untuk semua cikgu-cikgu kan. Jadi itu sebenarnya ada juga kebaikannya di belakang PKP inilah begitu. Digital literacy itu kita kena up lagi lah untuk kita belajar-belajar. Dan cikgu-cikgu juga lah begitu. Mungkin saya boleh tambah satu lagi, just short point. Just to connect dengan point Cikgu Chia, digital literacy memang sangat penting dan juga student punya independence, inisiatif untuk belajar sendiri. Memang jarang wujud dalam pelajar lah. Sebab memang mereka sangat terbiasa di dalam kelas, semua konten cikgu akan berdiri di depan kelas dan memberi konten kepada pelajar. So that's also something connected lah, I feel, to digital literacy as well. Yeah. Okay, antara apa ni yang saya fikir agak relevan ialah mungkin selepas ini kerajaan kena bersedia untuk generasi COVID yang mungkin specifically yang saya ingat paling teruk terjejas ialah SPM 2020, SPM 2021. Saya pasti yang lepas ini pun ada kesan, tetapi kita mulakan dengan dua ini dulu dan kita harap kita doa supaya COVID ini dapat reda dengan vaksin dan sebagainya. Jadi selepas ini keadaan kembali normal. Tetapi bagi saya, mau tidak mau, generasi ini kena diberi bimbingan yang khusus. Bermakna ialah satu, kalau menggunakan grade yang biasa, mungkin mereka tak ramai yang akan layak masuk ke universiti. Misalnya, saya pernah tengok perkara ini berlaku pada waktu PPSMI dahulu, tahun 2003-2004 dimulakan ya. Termasuk form 4, form 5 dan sebagainya. Waktu itu awal-awal kita tengok ada kesan dan terpaksa diturunkan grade. Tetapi selain daripada perkara untuk memudahkan mereka masuk ke universiti, tetapi perlu ada kelas bimbingan dan sebagainya, kerana ada yang mereka hilang apabila mereka tidak dapat hadir ke kelas. Dan mungkin majikan juga, employers selepas ini, mereka juga kena ada expectation yang berbeza dan juga menyediakan sokongan yang sama seperti untuk mereka di universiti, tetapi selepas untuk mereka masuk ke kerja, tidak boleh mengharapkan mereka sama dengan SPM 2019 atau 2018 kan. Tapi okey, moving next, nak balik kepada isu tadi. Di Sabah, memandangkan saya secara tidak sedar saya bersama dua orang Sabah. Jadi nak tanya apa realiti di sana, sebab saya ingat kita umum maklum tentang masalah kemiskinan yang ada di Sabah yang affect semua. Malah saya dipahamkan Juliana dari KK asal dan Kota Kinabalu ni sebenarnya antara bandaraya yang mahal. Sabah, Sarawak secara umum terjejas kerana kabotaj dan sebagainya, tetapi bandar-bandar KL kita sedia maklum, KL tapi juga KK, tetapi yang sana pendapatan rendah tapi kos sara hidup sangat tinggi. Tetapi di tempat-tempat seperti Semporna, Sandakan dan lain-lain mungkin ada isu lain lagi, isu kemiskinan, isu Palau, isu mereka yang tidak ada warga negara dan sebagainya, yang itu juga jadi satu masalah yang besar. Jadi mungkin Juliana boleh ceritakan termasuk pengalaman peribadi atau ketika mengajar atau sebagai pelajar? Ya boleh. Okey, kalau kita tengok dari segi pendidikan di Semporna dulu, pengalaman lah sebagai seorang guru mengajar ketika COVID menjadi satu wabak ini, memang I think to me kekangan yang paling besar untuk pelajar ialah dari segi infrastruktur, capaian internet. Memang sangat susah untuk dapat capaian internet, liputan internet yang stable di kawasan Semporna. So actually before that, maybe saya boleh bagi konteks sedikit tentang Semporna. Actually Semporna dia tidak dikira sebagai pedalaman tapi hanya luar bandar, daerah luar bandar, because dia tidak, it's quite easy to get to Semporna lah. So dari Tawau boleh sampai ke Semporna dalam masa sejam setengah.
secara keseluruhan sempurna memang I would say especially di sekolah 90 to 95% of the students berlatar belakang B40. So memang that's the context that we are teaching in Sempurna. So something yang berlaku apabila guru-guru Sempurna terpaksa start pembelajaran online. Memang kami sedar we cannot use Google Classroom. So Google Classroom is actually platform yang disarankan untuk digunakan oleh KPM. So KPM telah menyediakan email untuk semua guru dan semua pelajar untuk menggunakan Google Classroom. Tapi Google Classroom memerlukan a lot of bandwidth. That means our internet has to be good to actually access Google Classroom. So ini menjadi masalah yang sangat besar di Sempurna, especially untuk pelajar-pelajar yang tinggal di kawasan kampung, perkampungan. So not in the pekan tapi kawasan perkampungan, because memang liputan internet sangat-sangat tidak stabil. Not even to say liputan internet, tapi call pun tidak dapat. So it becomes masalah yang sangat besar lah. So kami terpaksa berinovasi untuk menggunakan, so tadi macam Chia cakap, dia akan menggunakan WhatsApp dan Telegram. Cikgu Chia cakap dia akan menggunakan WhatsApp dan Telegram untuk offline learning. Untuk kami guru-guru di Sempurna, WhatsApp dan Telegram itu dikira online learning. Sebab pelajar memang perlu internet, at least some data untuk akses message-message yang dihantar oleh guru-guru lah. So kami terpaksalah berfikir macam mana, how do you adapt lesson yang mungkin 1 jam kepada platform WhatsApp, di mana message-message perlu dihantar satu persatu kepada pelajar. So itu menjadi satu isu yang kami hadapi, especially awal-awal masa MCO pertama, PKP fasa pertama, di mana memang agak lost lah. I would say guru-guru Sempurna agak lost, pelajar pun agak lost, ibu bapa pun agak lost. Sebab memang awal-awal tu I would say pelajar di Sempurna, at least for my students, I feel like they think PKP tu cuti. Tapi actually tidak. So homework yang diberi tidak disiapkan, because they feel like okay, tidak apa, PKP sekejap sahaja, kita akan balik ke sekolah. So all the homework boleh disiapkan masa di sekolah. So unfortunately that didn't happen. So I think in Sempurna and also other places, ada juga offline learning yang betul-betul offline, di mana sekolah akan hantar file-file modul ke kampung-kampung pelajar, dan biasanya ke rumah ketua kampung, and pelajar akan pergi ke rumah ketua kampung untuk kutip file-file modul itulah. Tapi itu pun adalah kekangan-kekangannya, sebab memang menjadi susah untuk pelajar buat worksheet, siapkan worksheet yang without any help from teachers. So I think overall untuk pelajar-pelajar Sempurna, mungkin saya boleh terangkan sedikit tentang level pelajar-pelajar Sempurna, especially dari segi bahasa Inggeris lah kan. Kita boleh nampak antara semua daerah di Sabah, daerah Sempurna antara daerah yang pencapaiannya paling rendah, especially dari segi bahasa Inggeris. That's yang itu masalahnya sangat rumit. Maybe ada juga masalah dari segi community, di mana bahasa Inggeris memang sangat jarang digunakan dalam community, and because of that pelajar pun tidak minat untuk belajar dari segi tidak minat untuk belajar lah bahasa Inggeris, ataupun even tidak minat untuk mencuba untuk bercakap dalam bahasa Inggeris. So itu mungkin dari segi pembelajaran online yang saya menghadapi last year lah. Kalau kita sebut dari segi kemiskinan dan juga isu-isu kewarganegaraan di Sempurna,
yang itu isu yang sangat besar dan sangat rumit. I think recently kita ada juga dengar tentang kes Ustaz Abid Liu, dan itu dari sana kita boleh nampak lah memang isu itu sangat rumit dan dia tidak ada satu solution. So I think for me, maybe saya boleh cakap sedikit, saya tidak mau bercakap panjang lebar tentang isu kewarganegaraan sebab itu memerlukan satu sesi on its own, kan? Tapi I can say maybe sekarang di Semporna kita ada sekolah alternatif di mana pelajar-pelajar, di mana anak-anak yang tidak ada kewarganegaraan boleh ke sekolah alternatif untuk belajar at least untuk membaca, mengira dan menulis. Agak jarang pelajar yang tidak ada kewarganegaraan untuk masuk ke sekolah kerajaan, walaupun actually ada caranya, tapi pelajar yang tidak ada kewarganegaraan perlu membayar ada bayarannya lah untuk masuk ke sekolah kerajaan. Dan disebabkan kebanyakan pelajar tidak ada kewarganegaraan, berlatar belakang memang sangat miskin, jadi tidak ada dana untuk bayarkan the fee to join school. So itu satu isu sendirilah. Dari segi kemiskinan secara keseluruhan, ya memang menjadi isu, tapi itu juga kalau saya mau memberi komen, mungkin tidak, I cannot do it justice just for now, so maybe I will not comment on that. But yeah, I think that's all for now. Yeah. Okey, Cikgu Chia mungkin cerita perspektif tentang isu-isu pendidikan di Sabah sebagai pelajar dan mungkin cerita-cerita daripada guru dan sebagainya. Okay, kalau mau cerita pasal Sabah, yang pertama itu memang internet lah. Internet memang satu masalah yang quite serious lah. Bukan semua kawasan tu boleh dapat internet yang bagus. Jadi dulu saya kerja di bagi aset kan. Jadi ada juga itu anak-anak pekerja yang pergi sekolah semua itu kan. Jadi saya pun sekarang kalau saya fikir macam mana dia orang nak dapat internet tu. Sebab kalau di kawasan estate begitu kan memang sangat-sangat susah untuk dapat line. Dan sekarang mau belajar lagi online. Jadi saya rasa itu memang satu perkara yang sangat-sangat susah lah. Lagipun ada juga satu lagi masalah adalah pelajar-pelajar tidak rasa pendidikan tu boleh membuka jalan untuk diorang ubah hidup mereka. Jadi diorang rasa yang penting saya habis sekolah saya cari kerja lah. Itulah yang masalah dia, yang tidak mau lagi cari lagi yang lebih. Sebab apa? Sebab tidak pun dibagi pendedahan. Sebenarnya diorang tu boleh pergi lagi jauh. Jadi kalau tiada pendedahan itu, dia pun rasa diorang boleh sampai situ je. Saya habis sekolah, cukuplah. Yang penting saya boleh cari kilang di sebelah sana itu, ada kilang tu, ada cari pekerja itu, saya pergi cari di sana. Lama-lama lah saya kerja di sana, lama-lama saya akan naik pangkat juga begitu. Jadi itu satu mindset yang tidak akan cari yang lebih lah. Jadi saya rasa itu pun satu masalah juga. Bukan mau salahkan siapa lah, cuma itu pendedahan itulah yang tiada lah. Jadi memang akan rasa begitu. Soal tak tahu mana mau cari peluang tu. Jadi itu pun jadi satu isu yang buat orang macam pelajar-pelajar di Sabah tu ada satu masalah begitulah. I would say that lah. Okay. Yeah, I think maybe I can add a little bit to that. If we see in Semporna, most people are nelayan or they pekerja estate or they're drivers. I think to me, kalau beraspirasi untuk menjadi seorang nelayan tidak apa, tidak ada masalahnya. Tapi masalahnya timbul apabila, okay, bapa saya seorang nelayan, saya mau jadi seorang nelayan, tidak payahlah saya ke sekolah. Itu actually masalahnya. Sebab walaupun mau jadi seorang nelayan, pendidikan tu masih penting. So mindset about pendidikan, tidak kira lah mau jadi whatever kan, kerjaya apa, pendidikan tu masih penting. Ya, dan saya setuju tentang isu ni, dan kadang-kadang soal kekurangan role model. Dan saya tidak pasti situasi di Sabah, tapi kalau secara umum di Malaysia ni, kita juga ada masalah kekurangan role model lelaki yang positif, yang mana walaupun pelajar wanita ada isu-isu mereka, yang itu satu lagi isu, tetapi pada masa yang sama
kita juga berhadapan dengan masalah yang mana kalau kita lihat di universiti, di pusat pendidikan tinggi, 70%, 60% pelajar adalah wanita. Guru ada masalah lain lah yang tentang kekurangan guru lelaki. Tetapi dan tentang isu mereka tidak dapat benefit itu, saya nak move on kepada Cikgu Chia. Sebab macam di Kuala Lumpur, kisah ini berlaku di Kuala Lumpur, di kawasan saya yang terletak sekitar 10 km dari KLCC. Dan ada kes pelajar, saya tanya guru-guru ni minggu lepas, saya tanya ada tak pelajar SPM 2020 yang ada masalah tersangkut di kampung, tidak sempat pulang ke KL. Mereka kata tidak ada, cuma ada satu kes, ini satu sekolah lah. Guru tersebut katakan ada satu kes yang mana dia dah terima surat daripada sekolah untuk rentas negeri pulang ke KL, tetapi dia kata dia memilih untuk bersama dengan bapa dia bekerja di kampung, dan dia kata dia akan pulang. Dia kata untuk SPM dia akan pulang untuk ambil peperiksaan, tetapi dia tidak dapat ikuti kelas secara fizikal kerana dia merasakan keperluan untuk mencari wang yang lebih tu. Dan ini menjadi satu fenomena yang makin serius lah hari ini. Jadi yang saya nak tengok bagaimana cikgu, saya tak pasti adakah Cikgu Chia pernah mengajar di sekolah lain atau tidak di KL atau di Lembah Kelang. Tetapi kalau kita lihat di Petaling Jaya, kita lihat di KL, di Putrajaya, dalam laporan UNICEF sendiri ya, tentang masalah kekurangan makanan, masalah kesan kepada pekerjaan dan sebagainya. Dan kalau tidak selepas PKP kali pertama dahulu ada menceritakan tentang masalah pelajar yang tidak mahu kembali ke sekolah bila sekolah buka. Ya, jadi adakah ini perkara yang mengejutkan sebab cikgu datang daripada Sabah, mungkin datang dengan persepsi tertentu tentang KL, Kuala Lumpur. Bila lihat masalah kemiskinan bandar, ini juga satu isu yang serius. Sebab mungkin kalau di contohnya di Gua Musang hidup dengan RM2,000 selesa, tetapi di KL RM3,000 belum tentu cukup baik untuk hidup. Jadi itu antara isu-isu yang kita hadapi. Jadi bagaimana pandangan Cikgu Chia sebagai seorang yang datang dari Sabah ke KL? Ya, sebenarnya ada juga rasa terkejut lah sebab sekarang saya di KL ini baru saya nampak sebenarnya keadaannya macam mana lah. Secara jujur lah, masa saya apply ini TFM ini, saya memang mau sangat saya mengajar di Sabah sebab saya rasa di sana punya masalah besar begitu. Tapi sekarang di KL ini sebenarnya saya memang tidak boleh nafi kalau memang ada juga kes-kes yang sama juga berlaku yang pelajar tidak mau datang sekolah macam cakap tadi itu yang masih lagi mau bekerja. Itu pun memang satu macam sekarang kita record tuh kehadiran online class begitu kan, ada juga cikgu-cikgu lain tuh record, ada juga murid yang tak mau belajar sebab apa? Sebab dia bekerja. Begitu. Biarpun dia tahu sekarang ini bukan masa untuk cuti, tapi dia terpaksa juga bekerja sebab apa? Sebab dia nak cari duit lah. Tapi saya rasa itu pun satu benda yang saya rasa quite terkejut lah. So saya tak sangka di sini ada juga masalah-masalah begitulah. Ada juga masalah yang tidak internet itu pun saya rasa itu pun macam pada mula-mulanya saya macam tak boleh terima sebab saya ingat di sini kawasan bandar, kalau saya banding dengan Sabah saya rasa sepatutnya di sini tidak masalah begitulah begitu. Jadi memang sekarang baru saya nampak lah sebenarnya ada juga masalah biarpun sekarang berada di KL lah, dikira sebagai bandar kan secara umumnya kita panggil sebagai bandar, macam sepatutnya okey lah, tapi ada juga isu-isu begitulah. Memang terkejut juga lah saya nampak lah. Okey, terima kasih pada kedua-dua panelis kita. Kita pun dah hampir 1 jam, kita mula terlambat. Cuma mungkin sebelum kita conclude, pandangan daripada Juliana dan Cikgu Chia tentang nasihat kepada mereka yang mungkin graduan-graduan di luar sana, di Malaysia dan di luar negara, rakyat Malaysia, anak-anak muda yang memikirkan apa pitch anda lah, ya, supaya jangan terus mempertimbangkan TFM, Teach for Malaysia, dan juga kerjaya perguruan ini sebagai satu kerjaya,
Sebab saya fikir ialah kesan dia, mungkin saya ada pengalaman menerusi NGO dan sebagainya, tetapi dalam Teach for Malaysia sudah tentu ada kepuasan melihat bila ada anak-anak didik yang kemudian appreciate kita punya pengorbanan dan sebagainya, dan melihat impact itu secara langsung. Saya percaya orang-orang seperti Juliana atau Cikgu Chia boleh menyumbang dari segi penggubalan dasar, dari segi memberi nasihat untuk kerajaan melakukan sesuatu polisi, tetapi ini adalah satu yang immediate. Dan orang kata terpaksa selak lengan ya, dan menempuh lumpur dan keluarkan keringat peluh realiti pendidikan di bawah. Jadi apa nasihat kepada daripada Juliana dan Cikgu Chia kepada graduan-graduan kita yang sedang belajar di universiti hari ini, dan mungkin tugas mereka hari ini lebih besar sebab mereka akan berhadapan dengan generasi COVID. Juliana? I think for me, I think in Malaysia kita selalu suka memberi komen tentang apa yang tentang ketidakpuashatian lah kan. So for me, if you feel like there's something in the education system that needs to be changed, I urge you, I would like to see you apply for the TFM fellowship, because in the fellowship you can see, you can be the person to help make that change happen. You can also see that change happen right in front of your eyes through your students, through the other teachers in your school, even through community members around you, whether it be parents or other NGOs that you work with. So I would say this is the best time for you to help make a change in Malaysia, make a change within your own communities. Like for me, even though I'm not from Semporna, I feel that Semporna is still very close to me because I'm Sabahan. So please come and apply, try and see if you try your luck and see if anything happens. You will not regret it. Even if you don't plan on being a teacher for the rest of your life, it's okay. You will develop so much. So yes, if you are interested, we welcome you. Do apply. Our application form and any extra info is on our website. Laman web kami, teachformalaysia.org/apply. And maybe I can let Chia talk about the Facebook and the Twitter also. Oke. Jadi bagi saya, ya betul lah Juliana cakap tadi itu, instead of just complain kan, bagus kita buat sesuatu lah kan. Sebab memang kalau kita cakap je memang senang lah. Kenapa kita ada take action buat sesuatu? Oke, sebab sekarang ada juga satu peluang di sini. Siapa-siapa yang berminat tuh boleh try apply jadi fellow, lepas tu you akan nampak tu masalah sendiri, lepas tu you boleh buat itu benda sendiri. You boleh cari jalan penyelesaian dia macam mana. You boleh berjumpa dengan ramai-ramai orang, lepas tu cari jalan yang betul untuk menyelesaikan semua masalah itu. Jadi kalau kita tak take action sendiri, kita tak nampak sendiri, jadi itu susah lah kita nak tahu macam mana nak selesaikan dia kan. Jadi sekarang ada suatu peluang di depan kita ni, kenapa kita tak nak pergi coba lah. So kalau saya rasa ini bukan satu, TFM ini bukan satu program untuk train kita jadi cikgu saja, sebab dia memang sebenarnya dia adalah leadership development program lah. Jadi jangan salah faham di situ. Tak salah pun kalau nak jadi cikgu, nak join program ini sebenarnya tak salah juga. Tapi kalau tak nak jadi cikgu tapi nak rasa itu, lepas tu nak buat sesuatu untuk kita punya pendidikan, sistem pendidikan kita itu, why not? Kenapa tak join? Okay, kalau nak join tu kita boleh layan kita punya website lah. Lepas tu kita ada apa-apa info pun kita boleh cek di kita punya Facebook dan juga Twitter lah. Okay, Teach for TEACH4MSIA, Teach for Malaysia lah. Okay, boleh cek di Facebook dan juga Twitter. Okay, kalau ada apa-apa nak tanya pun boleh approach dengan kami lah. Sebab kami sangat-sangat happy untuk membantu lah. Sebab kami berharap lagi ramai fellow lagi boleh join, sama-sama kita buat sesuatu yang baik untuk kita punya negara, kita punya masa depan, kita punya pendidikan, semua itu gitu. Okay. Okay, terima kasih Cikgu Chia, terima kasih Juliana.
atas pandangan mereka. Mereka kedua-dua bersama dengan Teach for Malaysia. Juliana pernah mengajar sebelum ini. Sekarang bersama dengan Teach for Malaysia sepenuhnya, dan Cikgu Chia adalah seorang fellow Teach for Malaysia yang mengajar di sebuah sekolah di Kuala Lumpur. Jadi saya ucapkan terima kasih. Saya tidak bawa sebarang soalan sebab lebih banyak komen dan juga lebih banyak pujian kepada Juliana dan juga Cikgu Chia. Jadi tidak ada soalan tadi. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang menonton. Selepas ini boleh like page Nik Nazmi Nik Ahmad, dan kita jumpa dalam episod Nota-Nota Malaysia yang akan datang, dan kita mendengar tadi pandangan dan juga pengalaman sendiri daripada Juliana dan Cikgu Chia. Dan kalau orang Sabah dia kata boleh bah kalau kau. Jadi saya cakap lain sikit lah. Punya KL dengan Sabah, kita punya KL dengan Kelantan. Okey, jadi kita jumpa lagi di masa akan datang. Terima kasih.